apa ni, apa ni, apa ni? Timer apa pula ni? Kena. Macam mana weh, dia TV apa weh? Aku betul lah, sekejap. Aku nak fight mana weh, Aku nak fight sini aku rasa. Aduh, dia gigit pula. Fight pula, lari. Boleh. Cepat, ada chance. Go. Cepatlah, aku dah blow apa ni. Red sekali dia. 8 minit lagi, geng. 8 minit lagi. Sidestep. Cepatlah. Cepatlah bodoh lah. Oh my god. Oh my god. Okay. Oh. Pukul. Mati bang. Cepat. Tak ada apa. Lari. Tak ada apa ni. Oh, tolonglah aku. Oh, tembak dia pun. Tembak dia pun ni kacau dah habis dulu. Aduh, mak. Ha. Mak, pisau. Cepat. Tolong. Oi, pisau saja. Ambil. Easy.
Așa, frise, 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 bro! Oh. Dale, vale, vale, vale. Oh my god, man. Yeah, I'm fine. I'm fine. Oh. Okay, alright. Kita berjaya, dudes. Lala kena pisau je. Gila, betul. Alright. Kita berjaya, kita berjaya, dudes. Sekarang kita pergi sini apa? Sekarang kita pergi sini. Oh! Okay. Kita kena pergi kat tempat tadi tu. Okay, jom masuk. So, kita kena pergi tempat yang tempat tengah-tengah tu, macam lobby lah. Oh. Kita berjaya weh. Oh, ada timer dekat tangan. Gila-gila buat aku pressure weh. Ni kot kunci. Alright. Okay, mana pula ni? Apa yang jadi ni? Woi. Oh, info ada satu. Ni apa ni weh? Let's save dulu lah. Oh, dia buat tak save jam pala otak aku weh. Kalau mati oh. Kita selamat juga lah. Boleh masuk lah ni. Boleh masuk lah ni. Ada lagi lah ni. Alright. Punya apa tu? Gelap lah. Tempat apa ni? Tempat apa ni? Hai, dia letup pula ni. Cepat, cepat, cepat. Oh. Oh, mati bang, please lah mati. Alamak. Ha. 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 Ah. Oh, mati pun. Mati pun. Mati pun. Mati ah. Alamak. Alamak. Kita yang ni. Oh.
stress weh, gila weh, susah gila. Alamak! Okay, relax. Okay. Bila alamak tolonglah lagi, tolonglah, tak ada aku dah apa ni. Aku dah lapar dah weh. Sorry. Sorry lah, aku tak ada apa dah weh. Oh lari be. Oh Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Ay bapak adik aku. Thank you lah sebab bagi senjata kat aku. Aish. Terima kasih lah sebab bagi. Kasih lah weh. Oh iya, apa hang buat? Halo. Matilah please. Kena juga take dia ni. Halo. Tolonglah. Oh. Oh. Mati. Oh, maaf meletup. Dah, please lah, tak ada apa dah. Eish. Susah weh dia ni. Dia ni psycho weh. Hah? Aku pula tu. Apa benda weh? Kena buat apa ni weh? Nabi mana weh? Oh tu dia. Cantik. Alamak. Di belakang tu. Ha, sini. Please lah, please.
Ole. Ya se libre mo. Libre mo, libre mo, libre mo. Okay, boleh, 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 boleh. Alright. Cantiklah view-nya dah tempat tu. Oi, masuk oi. Oi. Lari weh, lari weh, lari weh, lari weh. Oh. Oh. Alright. Alright, no problem. No problem to send you this. The name is Razor. Hey. Alright, kita recheck, kita recheck. Gerak lu, gerak lu. Papar roja. Masuklah. Oh, terapi pula. Night vision on tu. Sebab tak pasal-pasal. Tengah. Gelap. Gelap weh, gelap. Yeah. I'm okay, I'm okay. Dealing with them cost me some time. Cost them a lot more. I can still get that data to you, but we're close after that. He thinks I'm dead. This might be our chance. Who do you send it to? We're still decrypting that. Just get Lucas. Keep me posted. Oh, ni kena tunduk weh. Boleh tahan kisrek tu yang tu. Takut ke? Ni facility siapa weh? Seram. Bapak ah, seram gila. Seram lah weh. Hello? Anybody there? Hello? Eksperimen apa ni weh? Dah dah dah. Buka apa ni weh? Ni company apa weh? Company yang itu yang kita fight tadi weh. Itu yang betul yang haram jaga weh. Hello? Orang satu telan banyak-banyak. Ah. Sepatutnya tak fight tadi. Tak payah, tak payah fight pun. Oh, ini yang perempuan yang Resident Evil pertama tu. Ni dia patung kot. Okay. So kita ada peluru satu lah. Ini atas pula. Atas ni harap-harap tak ada jam pun. Aku rasa ni gerak lah. Tengok hari ni. Please lah, ada something. Baik. Nak ikutkan kan, dude. Kalau mereka mati, mau tinggal something tu. Nak tinggal apa ni? Sibik tinggal ni. Tinggal bom. Ada lagi kau nak balik nanti. Jom. Ni apa? Handgun. Boleh, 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 boleh. Apa yang tak boleh? Handgun, orang bagi handgun dia dulu. Boleh. There's no power. Lucas. Lucas weh. Buat apa? On balik power. Baru boleh buka pintu tu. Lucas.
terus. Save dulu bapak lah aku. Tak dirancak lagi ya. Beri lagu. Okay, jom. Hah? Mana Lucas? Jebon Lucas. Apa bodoh lah tu kerja tu. Ha. Matilah weh. Ha, psycho tu. Ha. Believe it apa weh? Believe it or not? Macam darah dia merah dude. Dia kira macam kena, memang patut kena lah tu. Allah. Sayap dah weh, dia pukul atas. Okey, kau macam. Oi. Huhu. Alamak. Ha. Okey. Turun. Oh, dia nak turun lagi. Ha. Paling bom. Take it, go. Ah.
Kali. Ah. Alamak. Alamak, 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 alamak. Alamak, alamak, alamak. Ha. Ha. Ha, mati. Tolong. Matilah, please, mati. Mati, alhamdulillah. Ha. Cucuk, aku nak cucuk, aku nak cucuk. Dia tak bagi aku cucuk. Matilah, please. Pam. Mau sedap sikit pala dia tu. Lega tu. Macam mana aku nak... Haa, betul. Haa. Easy. What's the sit rep? Sit break. Ingat nak cari benda lagi. Tapi tak apa. Oh, lega weh. Oh, ni kat rumah yang baker tu, rumah baker. Good. Apa benda lah tinting. Tinting susu melo. Hopefully. Chris, there's a call for you. You need to take it back at the camp. All right. Gila-gila, Chris. Macam tu lah. Tapi tak dapat. Tapi tak dapat bawa balik. Apa? Tiga soldier yang dia peace kali tu. Jadi achievement dapat. Mission accomplished. Professional. Thor Hammer Side B. Gila-gila Side B. Okay, Resident Evil. Saya kat situ saja video Resident Evil 7 DLC Not A Hero. Kalau apa suka video ni, apa like, share, comment down below apa pendapat apa tentang video ni. And I'll see you in the next video. Bye.